sejahtera. Berjumpa lagi kita dalam channel Kuku Kitchen sini. Hari ini kita nak buat sambal ikan bilis goreng kacang tanah. Yang ini resipi asalnya ialah apa ni, kita punya YouTuber Cik Nom ya. Nampak sedap sangat dia buat. Kita pun ikutlah buat. Tapi banyaklah yang kurang kan, macam dia gunakan ubi kentang, lengkuas. Lepas itu dia guna chopper. Saya tak ada. Ah, saya guna ni, ikut. Bagi dia simple sikit ya. Okey, jom ke channel kita tengok cara-cara dia. Okey, kita panaskan minyak dulu. Lepas tu kita masukkan bahan-bahan yang kita dah kisar eh. Tapi saya tak kisar. Saya tumbuk je bawang putih. Tumbuk kasar ya. Api slow, nanti bangun. Bawang, kita tadi bawang putih dalam 4 ulas ya, 4 atau 5 ulas. Bawang sebiji yang besar ya. Bawang sekejap. Masukkan lada giling ya. Dah sekali. Nak lebih pun boleh. Masuk je kalau nak pedas. Macam ni. Kita masukkan air asam. Yang ni dalam, sebab kita buat yang sikit je kan. Saya ambil dalam suku je, dalam sebesar ibu jari je asam dia. Lepas tu larutkan dalam suku cawan air ya. Tak banyak. Lepas tu gaul sebati. Masukkan gula perang ya. Kalau nak guna gula yang apa nama, gula kabung pun boleh. Ini gula perang. Dalam satu sudu makan. Yang ni gula putih ni setengah sudu makan. Tahu sebati. Ini perasa maggi ya. Boleh guna cube ayam. Saya ada perasa maggi, saya guna perasa maggi ya. Boleh rasa garam. Kalau tak cukup boleh tambah. Saya memang tak letak garam sebab ikan masin saya masin. Boleh boleh letak garam. Dan tutup api sebab dah pekat dah kita punya sambal. Masukkan ikan bilis yang kita dah goreng dengan kacang tanah yang sudah digoreng. Gaulkan sebati ya. Sambal tumis ikan bilis kita dengan kacang tanah. Nampak sedap sangat-sangat ya. Jom try. Jangan lupa like, subscribe. Jumpa lagi di video akan datang. Bye.